سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر وبتأمن بالخير يا كريم اللهم ارزقنا الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم ولا حول ولا قوة إلا بالله قال المصنف رحمه الله تعالى بحديث من كتاب Syarhul Afrah di muka surat. Bertanya lagi. Soal kita Syarhul Afrah muka surat. Satu atau dua? 21. Benar? Ya. Baik, keempat daripada dua. Baik. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Disambung kembali pada malam ini pengajian kita, yaitu kita Fiqh Syarhul Afrah kita. Sambungan kita di muka surat 21, yaitulah pada baris 4 daripada bawah. Nah, ya, 8 bawah, 8 bawah, baik 8 daripada bawah. Dan pada laki-laki yang mahramnya. Betul? Dan pada laki-laki yang mahramnya itu. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Kita semua sikit baru yang ke-9 daripada bawah, daripada bawah. Misalnya atas sikit. Daripada atas tadi kita. Katanya maka aurah. Maka aurah sahaya perempuan. Dan jika al-muba'am atau khulza sekalipun antara pusat dan lutut pada sembahyang dan pada laki-laki yang mahramnya dan pada khulwah dan segala perempuan. Baik. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Maka aurah sahaya perempuan. Apa sahaya hamba? Dia manusia ni kata ulama dia ada dua golongan manusia. Yang pertama manusia yang bebas, di diri dia bebas. Makna apa makna bebas? Tak dikuasai oleh siapa-siapa. Bukan di bawah perintahan siapa-siapa. Maka itu nama dia orang yang merdeka. Yang kedua, orang yang diri dia di bawah milik orang lain. Maka dia tak bebas. Maka nama dia hamba. Maka hamba ni pada zaman jahiliah dulu banyaklah sistem perhambaan. Dia bagi hamba tawanan dengan sebab tawanan perang jadi hamba. Ataupun hamba dengan sebab hutang. Dia hutang tu sampai ketika tak mampu nak bayar, maka dia jadi hamba. Maka sebab jadi hamba tu banyaklah di ketika zaman jahiliah dulu. Maka bagi zaman Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi kita dan para sahabat banyak memerdekakan hamba. Sehingga Nabi kita sendiri pun ada memerdekakan hamba bagi kita, iaitu Ummu Aiman. Yang beliau kahwinkan dengan Zaid. Dengan Zaid bin Usama. Mana kata banyak kemerdekaan
Sayyidina Abu Bakar sendiri pun kata ulama tak kurang dari 7 kemerdekaan yang beliau lakukan. Dan yang paling mahal sekali ialah Bilal bin Abi Rabah. Beli dengan harga berlipat kali ganda. Kerana bebaskan Bilal bin Abi Rabah daripada siksaan hulu dia Umayyah bin As. Itu siksa dia tu tak tengah padang cari tempat yang paling panas di kawasan padang pasir. Nah, tambah di situ buah batu saja. Ikatkan kaki empat. Nah, kemudian tambah di kawasan itu dengan panasnya buah batu pula atas atau pula tersiksa itu. Nak boleh kembali kepada agama syirik kepada Allah. Dengan itu sembah Allah Ta'ala. Maka kesian Abu Bakar dia, maka ditebus, dibeli Bilal bin Abi Rabah oleh Sayyidina Abu Bakar dengan harga berlipat kali ganda. Maka dimerdekakan. Tak kurang daripada 7 kemerdekaan yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ulama Islam kita. Baik, maka kalau takdirnya sistem perhambaan ni masih ada sampai zaman kita dihukum dia. Pokok iaitu berkenaan dengan masalah aurat di dalam sembahyang umpamanya. Sebahagian daripada syarat sembahyang dia telah menutup aurat. Apa dia aurat? Aurat ni kata daripada aurat yang aurat. Mana apa yang ibu aiban? Mana aurat celah? Mana anggota yang mana kita buka akan dicela oleh syarak dan juga orang-orang yang soleh. Allah Ta'ala mencela, malaikat pun mencela, hamba-hamba Allah yang soleh pun mencela. Itu nama dia aurat. Dan kita tengok pun dicela juga. Itu nama wajib tutup. Itu ma yajibu satruhu wa yahrumu nazaruhu. Aurat-aurat ni kata oleh barang yang wajib kita tutup dan haram kita tengok. Itu aurat. Maka aurat laki-laki ni apa dia? Kata ulama, aurat laki-laki ni dia ada 4 keadaan. Yang pertama, aurat dia di dalam sembahyang. Aurat laki-laki di dalam sembahyang. Dan juga di hadapan perempuan yang mahram dia. Dan berhadapan sama-sama laki-laki. Apa aurat dia? Iaitulah kata ulama, iaitulah anggota yang antara pusat dan lutut. Wajib tutup antara anggota yang antara pusat dan lutut. Bila di dalam sembahyang. Dan di hadapan perempuan yang mahram dengan dia. Dan di hadapan sama-sama laki-laki. Itu aurat laki-laki ketika yang pertama. Yang kedua kata ulama, wajib juga menutup seluruh badan. Laki-laki pun bila apabila berhadapan dengan perempuan yang bukan mahram dia. Sepupu bapa umpamanya, muknahkan ipar. Begitu juga kita muknahkan pupu. Begitu juga adik ipar umpamanya, abang ipar, kak ipar umpamanya. Itu semua di hadapan perempuan yang bukan mahram. Kak ipar bukan mahram, maka wajib tutup sekalian anggota tubuh. Melainkan muka dan juga 2 tapak dan juga 2 tapak tangan. Yang ketiga kata ulama, aurat laki-laki ketika berada di dalam khulwah. Itu seorang diri. Dan bila kita kunci pintu luar kantor tinggal tu seseorang, apa aurat? Wajib tutup aurat juga. Apa aurat dia? Iaitulah 2 kemaluan. Kubur dan juga dubur wajib tutup. Itu aurat laki-laki. 3 keadaan aurat laki-laki. Kemudian yang kedua hamba perempuan. Kalau kita ni memilih hamba, tapi zaman kita ni ada hamba lagi, tiba-tiba kita boleh beli hamba. Hamba ni mahal, harga dia senduk, harga dia puluhan ribu lah. Sampai berapa? Sampai puluhan ribu lagi, sampai puluhan ribu. Manusia ni nak beli bukan harga murah. Maka ketika itu dia takdir kalau ada sistem perhambaan kita hari ni, apa hukum aurat dia? Ini hukum aurat dia. Baik. Tengok. Maka aurat sahaya perempuan ni hamba perempuan. Dan jika al-muba'ah, apa jika muba'ah? Dan jika hamba perempuan itu hamba muba'ah. Apa muba'ah? Hamba yang setengah merdeka, setengah hamba. Setengah tubuh dia merdeka, setengah tubuh dia hamba. Macam mana? Bagi hamba kongsi. Seorang hamba dibeli oleh 2 orang penghulu kongsi duit. Hamba dijual dengan harga apa? Hamba dijual dengan harga 30,000. Kemudian
dibeli oleh dua orang, share seorang 15,000. Saham bagi 15,000, penghulu beli itu kemudian pun saham 15,000 juga. Boleh beli seorang hamba harga 30,000. Maka bila penghulu dua orang, bagaimana juga hamba ni? Maka di atas perbincangan penghulu lah. Setuju tak? Okey, setuju kata apa? Dia khidmat bagi tadi 2 hari di rumahmu, 2 hari di rumah aku. Sama ada berapa? Sebab saham sama banyak. Seorang setengah. Kalau sehari, sehari di rumah aku, sehari di rumahmu umpamanya. Ini atas 70. Baik, tiba-tiba tu orang lama kerja-kerja kemari, maka penghulu yang pertama dia kata apa? Dia kata, contoh dia kata, wahai Aminah, aku merdekakan dikau daripada bahagian aku. Jadi hamba 15,000 tu aku merdekakan dia. Jadi dah merdeka dah setengah tubuh Aminah daripada hamba penghulu yang pertama. Bebas. Bila bebas itu kata ulama, maka Aminah ni boleh pilih setengah harta pencarian dia. Dia boleh kerja. Sehari dari kerja di rumah penghulu yang kedua, sehari dia boleh cari rezeki sendiri. Dia cari harta sendiri. Itu hamba mubahah. Hamba yang setengah merdeka, setengah hamba. Maka hukumnya, maka kata ulama, hamba ni walaupun dia mubahah sekalipun, dia hamba banyak jenis. Ada hamba mubahah, ada hamba mukatab, ada hamba pengeluaran, ada hamba mustawladah. Itu dia. Itu hamba jenis-jenis hamba. Ada hamba semata-mata hamba juga ada. Tu nampak ada banyak jenis hamba ni pun. Maka sebahagian daripadanya mubahah. Merdeka setengah, hamba setengah. Baik, begitu orang hamba yang berhamba perempuan. Walaupun dia merdeka setengah dia sekalipun, satu. Atau walaupun hamba perempuan itu unsa sekalipun. Bermaka aurat hak sahaya perempuan dan jika berbaan atau unsa sekalipun, walaupun dia unsa sekalipun tapi dia hamba. Apa hukumnya kata ulama? Antara ini anggota yang antara pusat dan lutut pada sembahyang. Ketika sembahyang, maka hamba perempuan dia tidak wajib untuk semua anggota tubuh sebab dia hamba. Maka faedah ulama, hamba-hamba dihukum dia setengah daripada perempuan yang merdeka. Hukum dia setengah daripada hukum perempuan yang merdeka. Kalau perempuan merdeka ketika sembahyang wajib tutup semua anggota tubuh badan, maka hamba tutup sebahagian. Maka aurat hamba perempuan di dalam sembahyang sama macam aurat laki-laki di dalam sembahyang. Sebab dia hamba. Hukum dia setengah daripada perempuan merdeka. Maka wajib itu antara anggota yang tak pusat itu. Walaupun atas muka tak batal sembahyang sebab dia hamba. Anggota perempuan walaupun perempuan sekalipun itu hukum hamba perempuan. Sama seperti aurat hamba laki-laki juga. Sama seperti aurat laki-laki yang merdeka juga di dalam sembahyang. Itu pada ketiga sembahyang. Satu, dan pada laki dan di sisi laki-laki yang mahramnya hamba perempuan. Sembahyang yang pertama. Yang kedua di sisi laki-laki yang mahramnya. Ayah dia, adik dia, abang dia, umpama pak nakan dia, umpamanya pak nakan belah ayah, pak nakan belah mak. Anak saudara laki-laki dia, anak saudara perempuan dia. Maka kesemua ni dia panggil mahram. Maka hamba ni bila berhadapan dengan laki-laki yang mahram, maka aurat dia juga antara pusat dan lutut. Macam kita laki-laki lah, buat sama saja. Maka sembahyang yang pertama. Yang kedua, anda berhadapan dengan laki-laki yang mahram dia. Yang haram dia kahwin. Tak boleh kahwin sama-lama. Dua. Yang ketiga, dan pada khulwah dia. Dia ketika berkhulwah, duduk seorang diri dalam bilik dia, maka wajib untuk anggota antara pusat dan lutut juga. Untuk hamba perempuan. Dan keempat, dan segala perempuan di sisi segala perempuan, sama-sama perempuan, maka anggota dia antara pusat dan lutut juga. Anggota antara pusat itu juga tidak apa dia kata ulama. Padahal sama-sama perempuan. Maka empat keadaan ini kata ulama, saya perempuan aurat dia. Aurat dia adalah anggota yang antara pusat dan lutut. Mana? Di dalam sembahyang satu. Yang kedua, berhadapan dengan laki-laki yang mahram dia. Yang ketiga, duduk dalam keluar bersembunyi diri, seorang diri dalam bilik. Maka wajib duduk antara pusat dan lutut juga, tak ikut buka semua.
Yang keempat, sama-sama perempuan. Dia perempuan walaupun sahaya hidup kuat dengan perempuan lain, maka anggota dia antara pusat dan lutut. Dah, itu hukum bagi satu keadaan aurat bagi hamba. Adapun aurat hamba sahaya aurat sahaya perempuan, hamba perempuan ini. Hak tadi aurat dia anggota yang antara pusat dan lutut. Empat keadaan. Dan sembahyang, dah apa laki-laki mahram, dan dalam keluar dan juga sama-sama perempuan. Baik, ada satu lagi keadaan aurat hamba perempuan. Apa dia? Adapun auratnya aurat dan hamba perempuan pada di sisi laki-laki yang halal atau helak. Mana baca halal boleh, helak boleh. Apa helak? Asing. Laki-laki yang asing. Apa asing? Ini laki-laki yang bukan mahram dia. Pada laki-laki asing itu tak ada hubungan apa dengan dia. Ataupun ada hubungan tapi bukan mahram. Contoh sepupu dia. Dia hamba, dia perempuan, tapi dia ada sepupu dia, hidup kuat dengan sepupu dia laki-laki. Anak ponakan dia atau ponakan dia. Maka laki-laki ini sepupu. Maka sepupu kan tak mahram. Dia termasuk laki-laki yang asing, laki-laki yang hilak ajnabi. Dia bukan mahram. Ketika tu apa hukum hamba perempuan? Itu. Maka sekalian auratnya sekalian badannya mati. Kalau berhadapan dengan laki-laki yang bukan mahram dia. Aurat dia sekalian badan. Itu dengan tok penghulu dia dengan penghulu dia. Maka kata ulama, hamba dengan penghulu tak ada aurat. Sama seperti bersuami dan isteri, tak ada aurat. Tak ada apa jadi aurat. Tak jadi tutup. Di hadapan penghulu dia, tutup. Begitu juga seperti isteri di hadapan suami, tak boleh tutup apa-apa. Tak ada aurat di antara suami dan isteri dan juga hamba dengan penghulu. Itu hamba perempuan lagi. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala. Itu kata maka sekalian badannya, maka auratnya sekalian badannya, maka hasilnya di kesimpulannya bagi hamba, bagi sahaya perempuan itu dua aurat sahaja. Pada iaitu satu anggota yang antara pusat dan lutut, satu lagi sekalian badan. Adapun laki-laki tiga aurat. Ada tiga bagi lutut antara anggota antara pusat dan lutut laki-laki. Pada ketika sembahyang berhadapan dengan perempuan yang mahram. Dan juga berhadapan sama-sama laki-laki. Keadaan yang kedua, orang laki-laki wajib tutup sekalian badan juga. Bila berhadapan dengan perempuan yang bukan mahram. Bentuk semua anggota badan. Yang ketiga adalah aurat laki-laki adalah keadaannya wajib tutup dua kemaluan sahaja bila dalam peluh. Itu dia. Kalau hamba perempuan, dua keadaan aurat dia. Yang pertama wajib tutup antara anggota yang antara pusat dan lutut bila ketika dalam sembahyang atau di hadapan laki-laki yang mahram dia, ataupun ketika berhadapan dengan perempuan sama perempuan. Atau berhadapan ataupun berada dalam peluh. Empat keadaan. Yang kedua wajib tutup semua anggota tubuh juga. Apa dia? Iaitu pada ketika berhadapan dengan laki-laki yang bukan mahram dia. Maka mahram ada berapa? Ada 7 golongan kita bernasab tersebut. Boleh balik panjang masalah. Kita tengok balik. Quran Allah sebut hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ikhwah wa banatul ukhti. 7 golongan. Tengok Quran balik. Baik, itu sebahagian daripada kelakuan amrah manusia. Yang pertama laki-laki, yang kedua sahaya perempuan. Yang ketiga dan aurat perempuan yang merdeka. Perempuan yang merdeka, dia bukan hamba macam kita. Hari ini Indonesia kita, semua perempuan yang ada di Indonesia kita ni semua merdeka, bukan hamba orang. Maka apa hukum aurat perempuan yang merdeka? Ini kata ulama, demikian lagi khunsa, sama juga kalau khunsa. Khunsa mana? Ini khunsa muskil.
Ada manusia ni kata orang tiga jenis. Yang pertama laki-laki, yang kedua yang perempuan, yang ketiga yang unsa. Laki-laki ni boleh, iaitu orang yang cuma ada satu anak saja. Boleh itu anak laki-laki. Perempuan dia ada. Dan laki-laki ni kita panggil apa? Orang man lahu dzakarun, orang ada zakar. Mana dia zakar? Perempuan man lahu farjun, mereka yang ada faraj. Itu perempuan. Tapi mari unsa tak. Man lahu dzakarun wa farjun, mereka yang ada zakar dan faraj, dua ada di dia. Alat kelamin laki-laki pun dia ada, alat kelamin perempuan pun dia ada juga. Itu panggil unsa. Tiba-tiba dua alat yang dua kemampuan tadi, dua alat kelamin tadi dua berfungsi sama-sama. Kadang-kadang berfungsi pada laki-laki, kadang-kadang dia buat pada perempuan. Kalau buat pada laki-laki dia kencing bagi alat bagi zakar laki-laki. Keluar mani bagi alat marah laki-laki. Kadang-kadang kalau buat pada perempuan dia baru haid bagi faraj saja. Jadi tak boleh tentukan dia laki-laki atau perempuan. Sebab terkadang dia buat pada laki-laki, terkadang buat pada perempuan. Baik, kalau gitu unsa muskil. Apa hukum aurat dia? Maka hukum aurat dia kata ulama dia turut seperti mana aurat perempuan. Ketika sembahyang dia turut cara perempuan. Ketika lain dia turut cara perempuan juga. Baik, turut cara perempuan. Baik, hadir. Itu kata ulama. Dan aurat perempuan yang merdeka. Satu, demikian lagi unsa di mana? Di dalam sembahyang. Perempuan yang merdeka aurat dalam sembahyang. Apa dia orang perempuan mereka dan unsur sembahyang? Itu pun tak nama makna. Barang yang lain daripadanya adalah anggota yang lain daripada mukanya dan dua tapak tangannya, dua tapak tangan perempuan dan unsur. Zahirnya apa zahir di belakang? Akan tapak tangan. Ini bukan zahir. Dan batinnya batin tapak tangan. Maka kata ulama, perempuan yang merdeka di dalam sembahyang apa aurat dia? Iaitulah anggota yang lain daripada muka dan dua tapak tangan. Maka lain daripada muka dan dua tapak tangan itulah aurat. Faham tak? Bahannya dua muka dan dua tapak tangan bukan aurat dalam sembahyang. Dua tapak tangan zahir, di belakang tapak tangan. Ini batin. Ini bukan aurat. Muka dan dua tapak tangan bukan aurat bagi perempuan dan di dalam sembahyang. Di dalam sembahyang. Itu kata ulama. Lain daripada ibaratnya anggota yang lain daripada mukanya dan dua tapak tangan yang zahirnya dan batinnya. Jika pergelangan keduanya, kedua tapak tangan saja. Dua tapak tangan sampai ke pergelangan tangan saja. Maka lengan tak masuk. Betul kalau perempuan payah pakai jubah lengan besar atau baju lengan besar, lengan buah besar tak ada kacing pun. Tengah sembahyang angkat takbir istighfar Allahu Akbar. Ni baju lengan baju ni tersedak. Nampak lengan. Apa hukum batal sembahyang? Kenapa? Dia kira muka aurat. Sebab aurat perempuan adalah berat lain daripada muka dan dua tapak tangan. Mana anggota yang lain daripada muka dan dua tapak tangan itu semua dikira aurat. Tiba-tiba ketika sembahyang pakai baju apa? Pakai baju lengan besar sikit, tak kecil pun. Ketika angkat takbir, angkat takbir istiqalah buat atas takbir ihram, terselak lengan baju apa? Hukum batas sembahyang. Kenapa? Dia nampak aurat. Itu boleh jaga semua. Begitu juga unsa tetap nama. Itu sampai pada pergelangan tangan. Maka dua anggota ini, mana anggota mana? Itu muka dan juga dua tapak tangan zahir dan batin sampai pada pergelangan muka dan dua tapak tangan. Maka dua anggota ini kata nama bukan aurat perempuan di dalam sembahyang. Dua anggota ini bukan aurat bagi perempuan dan unsa dalam sembahyang. Buka pun tak boleh. Ada pun yang lain semua itu. Tapak kaki saya pun itu. Sebab itu kalau perempuan bayar pakai kain langsung sampai buku lagi sahaja. Maka dia wajib pakai stocking ketika sembahyang. Pakaian dia, kain dia langsung sampai buku lagi saja. Tak nutup sampai tapak kaki. Maka apa hukumnya? Wajib pakai stocking.
Ketiga, tak sah mayang. Berbeza kita orang lelaki. Orang lelaki pakai sokin hukum makruh. Pakai sokin, pakai sarung tangan ketika sembahyang, orang lelaki hukumnya makruh. Orang perempuan, sokin kalau pakaian dia tak kain, dia tak labung, nah maka ketika itu wajib pakai sokin. Dan itu disebut perbezaan antara laki-laki dan juga perempuan. Nah, ada pun buat dia macam kain labung, dia macam kain mayang, dia kain sedia untuk mayang memang labung juga, sehingga tutup habis semua tak apa lagi. Dia tak apalah tak pakai sokin pun, dia tutup dengan kain tersebut. Tutup dengan kain tersebut. Itu wajib kena jaga. Ni baru dalam sembahyang. Luar sembahyang, ke mana pula ni? Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Dan yang lain daripada dua anggota ini, mana itu muka dan juga dua tapak tangan. Anggota yang lain daripada muka dan dua tapak tangan, apa hukumnya? Kata ulama, sekalian yang aurat perempuan di dalam sembahyang. Anggota ini semua dikira aurat. Ini seperti mana maklum di kita dah, ada kebiasaan dan kita jaga sebetulnya ni. Cuma apa yang jaga lagi aurat di luar sembahyang. Tu boleh jaga. Perempuan hari. Apa nak kita manusia Islam kita jaga ni aurat di luar sembahyang. Kalau sembahyang memang jaga sebetulnya. Takut tak sah sembahyang. Tapi hati luar kata kalau kita bukan nak sembahyang. Kalau kita pasal bukan sembahyang tu kena jaga semua. Sebab aurat kita di hadapan manusia tu hari tu. Hak Tuhan yang berada dengan Tuhan ni hadapan manusia pula kena jaga juga. Sebab tu kalau di hadapan Tuhan kata ulama, kita cuma wajib jaga satu saja. Apa dia? Itu jaga aurat saja. Tapi kalau berhadapan dengan manusia kata ulama, kita kena jaga dua perkara. Yang pertama aurat, yang kedua fitnah. Dua perkara tu. Hati kita baca tu. Aurat baca jaga tanpa fitnah lagi tak jaga. Kita kata hak dua sembahyang tak penting ke mana nak sembahyang pakai tutup aurat semua dah. Itu saja kita boleh turut peraturan agama. Habis sembahyang sakit membuka tutup kampung lepas tu tak belakang tunjuk Allah, tunjuk kamu depan orang perempuan. Boleh turut aturan apa? Aturan agama kita turut ketika sembahyang saja. Habis sembahyang sakit tak ada masalah apa. Dua sembahyang kampung buka aurat. Orang pakai tudung, tu budaya saja pakai tudung, tak pakai pun tak apa. Jadi macam budaya saja pakai tudung, tak pakai tudung. Bukan kira agama tak agama dah. Hanya kita kena baca tu. Maka wajib di atas kita sebagai ibu bapa yang menjadi pemimpin dalam rumah tangga, kena jaga anak-anak kita. Itu kita kena jaga. Pasal kita tak boleh berat anak-anak kita. Fitnah bagi tipu dengan sebab kelakuan anak-anak kita. Tapi sebulan hadis kullukum mas'ulun ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu Nabi kata apa? Pemimpin. Ra'i asal dengan kepala. Penjaga. Kita pun jaga anak kita. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu itu Nabi kata akan ditanya tentang rakyat yang ada di bawah kamu. Fazawju ra'in fi baiti ahli. Maka suami itu kata Nabi merupakan ra'in, pemerintah pada ahlinya. Wa mas'ulun an ra'iyati, dia akan tanya balik tentang ahlinya. Tentang rakyat di bawah pimpinan dia. Kita sebagai pemimpin rumah tangga, kita akan tanya apa yang kita buat dengan isteri kita, apa amanah kita jaga tentang isteri dan juga anak-anak kita. Maka kita akan tanya. Habis tu wajib kita nak ngaji, bukan ngaji saja, dengar saja, balik dua macam biasa, tak kena aman. Kena aman, tolong tunjuk, tolong jaga. Tu anfusakum wa ahlikum. Pelihara oleh kamu akan diri kamu dan juga ahli kamu. Itu wajib Allah suruh. Sebab ini amanah Allah pada kita. Maka setelah kita tahu, maka kita tegur, kena marah. Nak tegur, kena marah, kalau tak tegur. Ahli-ahli kita. Baik. Maka hak dalam sembahyang, okey. Kata ulama khalas, selesai. Orang sembahyang ni kita laki-laki pun jaga, perempuan pun jaga dulu. Tapi masalah di luar sembahyang, itu masalah. Kerana ini melibatkan dua perkara, aurat dan juga fitnah. Dalam sembahyang kita jaga aurat cukup. Tapi kalau di hadapan manusia, kena jaga dua perkara, aurat dan juga fitnah. Baik, mana dia? Qala al-musannif rahimahullah ta'ala.
Dan yang lain daripada dua ini sekaliannya aurat perempuan di dalam sembahyang hingga rambutnya, sehingga rambut pun dia aurat dalam sembahyang dah. Wajib tutup rambut di hadapan, wajib kena tutupkan rambut di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Padahal kita dengan Allah bukan ada fitnah, kita dengan Tuhan. Tuhan cipta kita. Wajib tutup. Tuhan bukan wajib kepada kita, Tuhan tak nak kepada kita. Tapi wajib tutup juga. Tu rambut wajib tutup. Kenapa? Ini zinah, perhiasan. Dan zinah. Kata Rasulullah Al-Quran, Zuyyina lin-nasi hubbu syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah. Zinah, dihiaskan akan nafsu kamu. Dihiaskan akan apa? Akan manusia itu akan nafsu apa? Akan keinginan nafsu kepada perempuan. Maka bila perempuan ni merupakan, Allah kata dihiaskan bagi manusia itu akan apa? Keinginan perempuan. Pasal apa kita ingin? Pasal itu perhiasan. Perempuan perhiasan elok. Maka termasuk perhiasan tubuh badan dia, maka termasuk rambut dia, anggota itu dia kira perhiasan. Benda elok. Maka benda elok kena jaga lah. Kena jaga. Jaga apa nak? Tutup lah. Kita beli kereta baru. Bobek bagi Toyota kereta apa? Proton X50. Duk kenal lama nak beli pun dapat aku mana dapat balik apa? Balik tak tengah mana tengah hujan. Masuk pasal. Masuk pasal bukan pasal saja. Dia beli kes 1,000 lagi mas 5 kereta pula beli kes 1,000. Pasal apa tutup? Pasal elok. Padahal kita ada kereta lama seperti dah tahun 70. Tahun 1970 dah sangat. Dah sebulan. Satu agak-agak kita basah di masa itu kereta beli Proton S50, tiba-tiba beli rumah tu tengah panas, tengah hujan, ada sekarang tu diukur pasal apa? Orang bagi juga? Dah, pasal apa? Takkan kereta baru nak balik. Hak baru lah boleh. Tutup hak baru, jaga hak baru. Pasal apa? Pasal boleh. Begitu juga ni. Perempuan tu orang jadikan elok, maka bila jadi elok kena jaga. Jangan buat seperti barang buruk. Jaga apa nak? Tutup. Benda tak tutup kosong. Beli kicap contoh. Buka tutup hiring pun kemudian tak lipat lagi tak tutup dia buka situ. 3-4 hari dia kuih. Pasal apa? Tak tutup. Tak tutup. Tutup sebulan pun tak ada apa ni. Tutup ni sebulan tak apa. Tak tutup 3-4 hari tengok sebab dia kuih lah kicap. Tak kita beli dia kuih. Pasal apa? Tak tutup. Tu kena jaga dengan tutup. Sebab tu Islam kita suruh jaga sebab perempuan ni nilai tinggi di sisi Allah. Kita jaga anak-anak kita tu nilai ni barang yang berharga di sisi Allah. Simpan tak boleh kita jaga boleh tak boleh. Maka kita jaga boleh kita akan disoal oleh Allah. Benda milik Allah, hak Allah. Letak simpan taruh sat di kita saja. Macam kita amanah tak amanah. Sebab tu boleh jaga semua. Jangan biar anak-anak kita sampai tak jaga, tak reti apa dia orang, tak kenal apa dia orang. Kamu kan pakai keluar rumah pakai tutup, ni fashion keren saja. Pakai tutup tak pakai pun tak apa. Jadi budaya saja pakai tutup. Jangan sampai anggap gitu. Ini sebahagian daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rambut jadi aurat sembahyang. Dan batin tapak kakinya itu tapak kaki. Perut tapak kaki itu batin. Hal itu juga sebagai dikira aurat juga di dalam sembahyang. Hujung rambut sampai hujung tapak kaki maka dikira aurat dan sembahyang. Tutup semua melainkan muka dan dua tapak tangan ini saja dimaafkan ada kata ulama. Tetapi Mas'ud berkata tadi tapak kaki itu aurat memandangnya hasil menutup tapak kakinya dengan bumi pada ketika berdirinya. Masa berdiri hakikat bijak tapak kaki di bumi. Perempuan tu tapak kaki itu rapat dengan bumi. Maka tu hasil tutup. Tapi bila ketika sujud, bila angkat ke bumi, pastikan tertutup dengan benda pakaian, stoking umpamanya atau bukit lagu umpamanya, pastikan tertutup ketika terangkat tapak kaki dari bumi. Maka ketika berdiri tak apa, bumi itu tertutup. Bila bijak angkat bumi, maka bumi itu pakai menutup tapak kaki perempuan. Itu dikira aurat juga.
ketika sembahyang. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, maka jika zahir tapak kaki perempuan ketika sembahyang, tengah sembahyang tiba-tiba kain tersedak nampak tapak kaki ketika sujud, atau tumit perempuan ketika sembahyang, tapak kaki tak nampak tapi kain tersedak sampai ke tumit, nampak kaki dan nampak tumit. Apa hukum? Bila pada ketika rokok perempuan dan atau sujudnya, apa hukum? Nescaya batal sembahyangnya. Kata banyak sebab dia kashful amrah, dia terbuka amrah. Bila terbuka amrah, ketika terhukum batal sembahyang. Karena syarat sembahyang dia wajib tutup amrah, jangan sampai amrah kita terbuka. Ini perintah Allah Taala berkenaan dengan amrah bagi perempuan di dalam sembahyang. Satu keadaan. Jadi kata ulama, perempuan dan juga wanita ketika sembahyang aurat dia ialah semua anggota tubuh, melainkan muka dan dua tapak tangan sahaja dibenarkan buka. Itu bukan aurat. Itu pada ketika sembahyang. Baik, kita kata hak selesai, tak ada masalah apa, khalas. Boleh kita raih, boleh kita jaga sungguh payah ni. Baik, mana dia? Adapun aurat perempuan merdeka dan sah. Di mana? Di luar sembahyang. Bukan dalam sembahyang. Aurat perempuan merdeka ataupun sah. Musa muslim di luar sembahyang. Lain pada keadaan, lain pada ketika sembahyang. Di mana luar sembahyang? Di hadapan laki-laki nak keluar pada rumah umpamanya. Ataupun lagi kedai beli barang umpamanya, apa dua keadaan dan lakunya, maka kata ulama bagaimana umrah perempuan pada ketika tak sembahyang. Laku dia tak sembahyang, duduk dalam rumah bagaimana aurat dia, pagi subuh dia nak buat macam mana aurat dia, berhadapan dengan apa, dengan akak ipar dia macam mana aurat dia, berhadapan dengan mak mentua dia bagaimana aurat dia. Ini lakukan kita tak lagi. Bila berkahwin ada apa? Ada dengan adik ibu, ada dengan abang ibu, ada dengan mak nadan ibu, ada dengan mak mentua. Bagi perempuan dia tak lagi. Maka kita menuju rumah dengan benda-benda ni semua. Ada ketika keluar rumah kita jumpa dengan laki-laki tak ada hubungan langsung kita. Pergi kedai beli barang, tokek kedai laki-laki, maka jumpa dah rumah juga. Nak jaga apa ni? Wajib dia jaga perempuan, wajib dia kena jaga mak. Maka bagaimana berlaku perempuan ketika luar sembahyang? Maka ini satu hukum yang Allah perintah pada perempuan supaya jaga. Begitu juga wajib di atas wali perempuan tersebut. Siapa wali? Ayah, tuan dia umpama kena jaga semua. Kalau berkahwin dah, tanggungjawab suami kena jaga semua amanat isteri dia ketika lain daripada sembahyang. Kena pastikan semua terjaga semua amanat dia ketika lain daripada sembahyang. Tak boleh dia buat sampai buat kerjaan sampai melanggar hukum Allah Taala berkenaan dengan aurat. Kalau begitu bagaimana aurat perempuan di luar sembahyang? Maka insya-Allah pada masa jodoh kita tak mana-mana. Oleh kerana ini masih lagi terikat dengan SOP. Jadi insya-Allah oleh kerana masa jodoh kita akan sambung balik pertemuan kita ni pada masa yang akan datang izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berjumpa semula pada minggu yang ketiga dengan izin Allah Taala. Kita sambung kitab yang kedua, itu kitab Tadbirul Rabbil insya-Allah. Dari situ kita bersambung pada katanya, adapun aurat yang di luar sembahyang maka sekalian badannya pada laki-laki ajnabi. Insya-Allah kita akan sambung dalam pertemuan kita akan datang. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا وتوبنا وآمن به واسع رزقنا ونور قلوبنا واجعل أعمالنا خالصة وجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأعطنا ولا تحرمنا وأكرمنا ولا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا